serlahkan keyakinan anda bersama Kotex. Memberku Hawa dibawa khas oleh Kotex. Hai, saya Sharifah Sofia dan saya sebagai Puan Fiona dalam Memberku Hawa. Fiona bagi nak mengimbangkan dia punya kejayaan dengan keluarga agak susah sikit because bagi Sofia sendiri pun I'm going through the same thing. So family is a very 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 important thing in my life. So Sofia rasa macam Puan Fiona ni pun rasa sama juga. Puan Fiona ada banyak sangat confidence dalam K. I mean K has shown so much progression dalam dia punya career from you know dengan tak tahu apa yang nak buat ni, macam mana nak buat tu, macam mana nak buat ni. Sekarang ni dia dah macam oh dah tak payah nak tanya Puan Fiona lagi dah. Dia dah pandai buat everything. Saksikan Memberku Hawa setiap Rabu pada jam 10 malam di Astoria. Jangan lupa serlahkan keyakinan anda bersama Kotex. Memberku Hawa dibawa khas oleh Kotex.